Ha tu kawan. Wah. Ha ni bet demo mic. Ha ni boleh di bawah, boleh tarik-tarik senang. Boleh tak tek kan? Ah bet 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 ni lah. Okey. Boleh mula untuk unboxing. Gambar tu tak mesti tak ada gambar Kak Ina. Kak Ina dah habis tak masuklah dua orang. Saya tak ada gambar. Bayar bulan-bulan. Total harga RM7,386. Okey. Sebulan ialah, mana tak ada tulis itu. Oh, itu kena tengok dekat penyata kredit. Lebih kurang RM307. Ini macam buku manual, tapi okay. Manual untuk masak-masak lah, basic cookbook. Okay, dalam kotak terdapatnya basic cookbook manual. Main unit je. Ini dia pun tengah angkat lah, pegang sini. Okay. Tak boleh drag mesin ni. Ui, beratnya. Berat ya? Dia 6 kilo. Manual penggunaan. Ini mesin kap betul. Yang ni kena gunting ke? Oh, dia tak sih. Dia tu apa? Measuring cup. Measuring cup. Ha? Measuring cup? Measuring cup. Dengan penutup atas dia. Oh, ini dia. Ya? Yeah? Oh. Siapa duit? Gini? Gitu. Okey. Sebab dia penyimbang. Benda ni pun sebagai penyimbang. Dia juga. Semua benda pun dia. 20 fungsi dia ada. 20 fungsi. Dialah penimbang. Dialah semua benda. Ni boleh measure air liquid. 50 ml, lepas tu ada 100 ml. Sini. 100 sampai mana sini? Atas sekali. Atas sekali. 50 situ je lah. Betul. Half. Half, okey. Ni Baroma. Baroma. Okay. Penutup dia. Penutup lid. Baroma lid. Baroma lid. Okey, yang ni. Ni Baroma tray. Butterfly. Ni kalau nak buat kek, nak buat kek nanti dia akan mix. Nak mix putih telur. Nasi goreng pun sama. Dia akan gemburkan nasi tu. Okey, nice. Spatula. Saya buka kan. Spatula. Spatula ni special dia. Cuba Kak Ina letak dekat atas meja. Dia tak bergolek lah. Dia tak touch bawah tu kan. So tak kotor lah. Kalau kita, biasa kan kita letak sudip kan, kita nak kena rapik piring ke apa kan. Sebab tak nak dia kena permukaan meja ke apa. So, pandai dia kita. So memang smart. Smart. Lepas tu, sebelah mana pun dia takkan tu. Dia quite hidup juga kan. So, dia kemas lah. Betul. Cup, butterfly. Okay. Splash guard. Katalah Kak Ina masak, contoh masak apa-apa benda yang tak perlu tutup guna ni, nanti dia akan terangkan. So Kak Ina just letak benda ni untuk elakkan dia splash guard dia. Elak dia splash lah. Macam tu. So masak dia akan, wap dia naik lah. Tapi kita tak tutup.
Tapi dia tak terpecik. Kita guna ni bila kita ada guna tray kat atas pun? Yang ni tak, yang tak. Oh, tak guna maksudnya? Yang ni baru aman. Oh, okey, okay. Kita guna tu. Okay. So, ni dia punya. Ni lah aroma. So ni satu set dia macam ni. Katalah Kak Ina nak kukus kan. Katalah kukus ayam bawah ni, atas ni sayur. Sayur ke, apa ke ikan ke. Ikan tu kena ada tray ke macam mana? Boleh je nak letak dalam bekas piring tu separuh, separuh ni sayur. So macam ni lah konsep dia macam ni. So, nama glamour dia Varoma. Sebenarnya ia ialah pengukus steamer. Dan dia boleh dua layer. Bawah boleh kukus, atas ni pun boleh kukus. Yang ni kalau tak letak benda ni muat satu ekor ayam. Seekor ayam muat kukus. Half chicken je lah kalau buat dua-dua ni. Betul. Kukus sayur. Ya, ada dalam tu ada lagi kan. Dan so yang kalau nak buka ni kena on dulu dekat plug. Okay. Mesin ni cara maintain dia tak boleh drag. Kalau nak gerak kan angkat letak. Angkat letak. Tak boleh nak serungit tarik sebab bawah dia ada ketah topper. Measuring scale. Ada measuring scale pula. Kalau kita asyik tak tarik dia cepat rosak scale tu. Nanti dia tak accurate. So tak best lah kan kita nak jaga tahan lama. So satu unit tu dia dah measure dah. Dah timbang dah semua. Yalah satu unit besar tu kan. Sebab dia daripada bawah lagi. Okey. Boleh tahan juga. Kalau tak barang dia jadi zero kali. Tak barang tekan tank nanti zero. Kita dah masuk bawang 200 gram. Nak masuk kata nak masuk cili kering pula tank. Dia akan zero rice. Masukkan cili. So tahu berapa berat cili. Berapa ada barang-barang lain dalam ni. Betul. Tu dah yang best tu. Itu yang best. Okay, kita mencari tempat yang sesuai untuk meletakkan. Tengok, si set biasa termomik ni. Kak Ina kena angkat macam ni, Kak Ina. Macam tu. Boleh. First time berat sikit. Okay. Kita cari tempat yang kukus sikit. Ya, good. Plak di belakang. Okey, kita on dah. On. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Then, yang nak on dia, yang tu kena buka. Kena buka. Mana dia punya tu? Tak nampak. Yeah. Mana Win? Peel off protective film dia. Okey, yang ni kita okay, tekan off. Dia kali pertama ke setiasa dia macam ni je? Dia first time nak on tu dia memang lama sikit. Tapi kalau dah hari-hari nak guna terus keluar terus. Dah lama bangun bila masa kau boleh masak. So kali pertama dia mengambil masa sedikit untuk full loading. Start dia. Okay. Nice. Habis saat kena naik atas sebab nak tunjuk nanti dia unlock tu dia terbuka. So bila kita travel, kita kena lock benda tu supaya bowl ni tak gerak lah. Kan kalau tak dia kulit-kulit ada blitz. Ini disebut unlock dia. Unlock dia. Sebab dia nak lock bowl and then dia apabila dia dah start up dia, dia akan terbuka dengan sendiri secara automatik.
Inilah dia yang digelarkan sebagai bibit Jerman. Bibit yang takkan lari punya. Cuma bajet bulan-bulan larilah. Okey, dia tengah loading lagi. Masih lagi dalam dia punya warm up untuk startup dia. Tunggu yang kat situ pula. Okay. Tunggu dia habis loading tu. Apa benda ni? Ini cookie dough. Guided cooking. Guided cooking ni yang kalau kita nak search resepi. Maknanya kita guna handphone. Guna handphone. Tengok macam sekarang dah 62,000 resepi dalam cookie dough ni. Okay. Ni set ni dah hampir siap untuk. Ya ni macam mana pergi kat sobat-sobat ke pandai buat. Pergi ke mana? Nak buat kata letak dekat home screen. Okay. Ah, ni? Add to home screen? Oh, ya ke? Astaghfirullah. Save je. Cookie dough. Okay. Kenapa dia tu? Your profile is already active lah. Sign in. Add lah kan? Betul. Betul lah. Already active? Tak faham lah. Nak tu? Dia nak start. Okay. Hello, okay. What would you like to cook today? Okay, dia punya arm. Oh, arm kat dia telah pun terbuka untuk diangkat bowl dia. Artinya keadaan hidup ni yang tak saat. Belum link lagi lah kan? Belum. Okay, sekarang ni Kak Ina kena choose your language dulu. Pilih English. Sekarang kita nak set kita punya machine dulu. Touchscreen ke ni? Touchscreen, scroll ke bawah. Cari English. Ya Allah. This one. Okay, betul. Okay, next. Atas tu. Ni. Betul. Okay. Okay, where do you live? Jangan UK tau. Atas. Oh, yeah. Alphabet. Okay. M. Okay, ni. Okay. Ini Malaysia. And then, ke kanan lagi. Betul. Okay, search for network. Sekarang ni ada Wi-Fi tak? Ada. Okay, search for network. Nanti dia search lah. Via yang mana bah? Tak sekali. Tak sekali. So, masukkan password. Okay. What is password? Masukkan. Password. Wi-Fi ni kan? S besar. S besar. Masukkan password Wi-Fi. A besar. Salah tu. Macam mana? Untuk. Okay. Mana nombor duit? Dia masuk nombor telefon. Nombor telefon siapa abang? Abang. 0-1-2-2-2-3-7. Betul tak? Okay, Login. Connecting Wi-Fi. Tunggu dia connected. Okay, now securely connected. Nanti kalau dah nak guna tak payah dia kan, dia dah memang already ni lah. Okay, lepas tu next. Okay, tekan butang next. Okay, so sekarang masukkan kuku dia kau. Masukkan kuku. Cookie dough account. Ini dah saya. Betul. Tu email Ustaz Azim. Betul lah ni email ni. Bukan ini email lain. Okey. Jap
itu. Okey, masukkan email dan juga password serta terus login. Welcome Razlina. Okey, sudah ada welcome yeah, Razlina. Okey, sudah successfully connected ya. Okey, so bila Kak Ina dah login, so automatically Kak Ina akan dapat 6 bulan free Cookidoo tu tadi. Selepas hampir 6 bulan baru kena subscribe, setahun RM150. So RM150 sebulan baru RM12 macam tu kan. Lagi murah daripada bayar apa. Kalau nak subscribe tu kena refer pada dia balik lah. Nah, nanti dia akan bila lagi berapa hari ke lagi 30 hari nak expire, dia akan menjual selakish. Betul. Okay, so tekan next ni. Ha, ni tekan next. Dia suruh baca lah. Okay, safety instruction. Okay, lepas tu boleh do not block or cover the whole Indonesian wall. Okay, tak ada cover sini. Okay, dah. Do not touch. Oh, hot eh? Betul. So, when cooking dah masak tu, tak boleh pegang ni? Boleh. Yang akan panas ialah yang kat sini. Oh, panas. Okay. So atas ni masih boleh dipegang lagi. Ini tak boleh disentuh bila bila memasak kerana panas. Sekarang ni green light kan. Bila suhu dia dah naik, dia akan terus automatically jadi merah. Oh. So bila merah tu kita tahu dah panas lah. So ini kena touch tu. Even dah masak pun still hot lah. Masih panas betul. Okay, green light menandakan masih lagi sejuk dan bila betul kamera panas. Okay. Tekan next lagi, baca lagi safety instruction dia. Oh, maksudnya kau berlebih-lebih pun tak ni. Bahaya. So, okay. Kalau Kak Ina nak macam ada emergency ke apa kan, macam alamak kan, nak stop ke apa, tekan kat sini. Saya punya push saja untuk stop. Tekan je. Jangan terus pergi switch off kat sini. Meletup ni. Dia tak meletup tapi dia akan jadi jam. Mesin tu dia akan jadi jam. Nanti bila nak on nanti dia macam pening sebab kita tengah masak guna temperature. Lepas tu tiba-tiba kita off dekat main kan. So kat sini je memang dia akan trit, automatic dia akan buka. Trit, tak ada masalah. Dia stop je. Dah eh? Okay, tekan next dan baca lagi. Tu splash guard. Oh ni bila kita fry something lah. Ayam ke? Wait, pernah buat goreng ayam? Okay, kita menggunakan splash guard. Deep fry kan? Deep fry tak boleh. Menghalang daripada splashing. Sorted boleh. High temperature. Okay. Temperature. So, itu ialah apa kita panggil splash guard. Okay, dah eh. Next. Ya, to me, it's my cash fire. It's supposed to end outside here. So, still not this on your surface. Maksudnya sebelah induction tu tak boleh lah. Kita tak advise. Kadang-kadang ada customer ni dia tak guna dah induction, dia letak atas ni. Tapi kadang-kadang dia tak sedar, dia ter on ni. So nanti panas kan, bahaya. Ni panas juga. Tak apa. Tak apa. Tak apa, okey je. Okey. Naik lagi. Okey, sini lepas sikit kat dalam tu. Cuba Kak Ina buka. Buka lid dia. Okay. Dia macam mana? Dia just angkat je? Dia dah unlock. Quite heavy juga benda ni. Dia kemas ya? Betul. Cara, katalah Kak Ina masak nasi kan? Nasi putih. Panas kan? Panas kan? Takkan nak angkat macam ni kan? So hot lah. Dia punya ni, ada, nampak tak ada cangkuk tu? Cangkuk tu Kak Ina. Buah kat mana ni? Kat situ. Ni? Boleh? Boleh. Jatuh tak? Kena bagi dia macam sebab dia okey. Tarik dia bagi dia macam betul-betul dekat. So katalah masak nasi ke rebus keledek ke labu ke, so itu cara dia nak angkat. Jadi dia faham. Okey. Keledek dia dalam tu. Ini basket dia. Nasi banyak mana ni, Bik? Nasi 350 gram. Berapa orang makan ni? Kalau kami cukup je satu family. Lebih kurang 3 cawan. 3 cawan measuring cup tadi ke?
Bukan, tiga cawan yang beras biasa, yang tu, cawan beras tu. Okay, kita tak boleh cawan beras. Tak apa, nanti boleh measure 350. Oh, okey. Masuk, letak atas tu je. Lepas tu, bila masak nasi, letak air dalam ni. Haa, betul, letak air. Okey. Ni boleh buka? Ada? Ke biar dulu? Blek ni boleh buka. First time nak buka, dia ketat sikit. Cara dia, Kak Ina letak kat sini. Kat perut. Ha, letak ni kat perut. Yang ni pegang macam ni. Yang ni tarik ke sini. Kiri. Ha, pusing ke kiri. Pusing je. Tapi memang ketat lah first time. First time nak buka. Tu ada orang tu boleh buka. Perlukan tenaga sikit. Tak tenaga. Boleh tak? Tak. Masa try. Hmm. Okay. Icin kot. Dia memang ketat. Tak pun di atas tamak orang. Sekejap Wah, gitu. Okey, ketat sikit. Yelah, nak bersihkan. Katalah kita dah masak banyak-banyak kan. So, bawah-bawah blade ni kita tak nak lah. Tak bersih kan. So, dia boleh buka macam ni cara dia. So, dah okay. Yang semua benda ni boleh kena air. Boleh. Bila, semua boleh kena air. Sebenarnya bila nak beroperasi je tak boleh basah. Even ni boleh masuk dalam dishwasher. Yang ini dan ini. Tapi ini tak boleh. Sebab ini plastik kan dishwasher. Takut dia pecah kan. Tapi nak pasang balik tu Kak Ina letak blade tu masuk dulu. Base dia masuk. Lepas tu pusing ke sini pula. Baik, macam tu. Kita kena betul lah. Sebab dia dengar bunyi dia macam klik. Kita pun letak balik kat sini. Pusing balik. Memang ketat sikit. First time ni dia tersangat ketat. Kadang-kadang kalau saya pergi rumah customer kan, saya akan buka banyak-banyak kali supaya nanti dah loose sikit kan. So senang untuk dia. Boleh lah buat tu kan. Tak pun kat ni cuba buka. Masuk lagi. Ketat sangat ketat. Cuma ya, kena ingatlah bila nak buat nanti benda dalam tu tak boleh pasang lah. Terlalu bahagian bawah ni kan. Betul. Semua boleh kena air. Tak ada masalah. Boleh basuh semua. Nak basuh boleh basah semua. Tetapi bila nak letak balik dekat base ni. Ni kan ada 1, 2, 3, 4, 5 pin ni. So pin ni Kak Ina kena lap kering. Tak boleh basah. So biasanya lepas dah. Biasa kalau saya basuh kat sink pun saya takkan basahkan bawah ni. Sebab tak perlu. Sebab kita dah pre-clean. Dan kita just berbur sikit ke apa-apa. Tu kita tuang air dia. Lepas tu tapi make sure lah kena sentiasa lap. Lap. Ada pin dia tu. Ada pin kat sini. Okay. Okay, so letak. Okay, boleh. Okay, dah tak gerak dah. Okay dah. Okay, dia kata maksimum 2.2 liter. Tak boleh lebih. Tu ada dia punya tu. Nampak tak indikator di atas tu? Dia punya max. Semen 2.2 liter. 2.2 liter ada di sini. Perkataan maxnya. Jadi jangan lebih. So, tak liquid ke apa-apa ke, jangan lebih dari maksimum. Oh, melimpah dia ke kiri macam ni. Melimpah tu ha. So, kita tak nak nanti dia melimpah. Dia akan kena dekat sini. Nanti dia punya bawah, dia punya apa? Boleh rosaklah. Rosaklah sebab dia elektrik kan. Okay, next ah. Okay, ensure dia ni tadi dah. Dah lock kan? Masukkan dah lock. Itu dia maksimum. Okay. Next. Okay, next. Okay. Macam bol tu dia memang panas lah kan. Panas. Kita masak. Okay. Okay. Ini tak akhir. So instruction tu dalam manual ni. Make sure kena baca lah manual ni. Terbayar. Buka manual tu dulu tengok. Sepintas lalu.
Boleh. Lembut je. Abang! Okey. Tak ada. Mana tadi? Tak asyik satu persatu tadi. Ini bahasa. Nak cari yang. Bahasa Jerman. Ini oh, okay. English. Okay. English punya version, user manual. Bapak tak terbaik pun. Okay, kita satu persatu. Oh, okay. Ini. So, dia tunjuklah semua komponen, kan? 34, 35. So, kita tahu ni semua apa. Okay. Okay, proceed to next step lah. Okay, so okay. Next. Banyak eh. Okay, next pula. Next ni, ni bukan butan eh. Dah, yang ni. Dah, dah set je. Tekan je. Okay, tekan next. Okay, so dah. Cuba Kak Ina sekarang ni. Sekarang ni kita ada tiga screen tau. Okay, yes, I agree je. Tekan yes, I agree. Okay, sekarang dia tanya nak update ke tak nak. Nak update sekarang ke later? Boleh je update sekarang. Tapi dia lambat beberapa kejap. Minit. Beberapa kejap. Minit. Okeylah, boleh lah update sekarang. Itu laju kan? Okay, updating now. Selengolah sikit kalau. Downloading, update. Oh, laju je 5 minit. 5 minit. 6 minutes remaining. 4. 4. Dah tak apa. Kejap je, 3. Okay, loading dulu. Okay, dia loading untuk updating. Sebab apa tau? Sebab Thermomix ni dia auto update. Masa Kak Ina beli mesin ni, dia mesin tu masih dalam factory ke apa kan, dia dah buat dulu. Tapi Thermomix Forward ni, company dia, dia akan bagi auto update. Auto update tu maksudnya kalau kata 20 function tu ada tambah lagi, dia akan memang update over the air je. So satu dunia punya pengguna memang tiba-tiba bangun, there is apa update. So do you want to install update? So dia tanya macam tu. So sekarang ni Kak Ina punya mesin tak ada lagi function yang baru tu, iaitu thickening mode dengan ada satu lagi function. So sekarang kita nak update tu supaya dua function baru tu akan masuk. Oh, dia masuk ni? Haa, dia masuk dua function ni. Maksudnya dia update. Maksudnya ada benda baru je lah. So kalau in case kalau lepas ni ada function lagi, jadi saya tunjuk dekat Kak Ina. Dekat bila kita scroll screen to the right kan, apa sebelah kanan tu ada banyak kosong lagi. So untuk banyak lagi function-function yang next time bila dia masuk, dia memang akan install. Boleh masak nasi direct dalam bowl. Tapi dinasihatkan untuk savoury rice saja. Contoh macam masak nasi serai ke, chicken rice ke. Chicken rice pun boleh. Contoh kan, clay pot chicken rice. Boleh. Nasi serai. Tapi nanti nasi lemak tu kena dalam ni. Nasi lemak dalam ni juga. Tapi nanti kena buka plate kan? Tak payah. Tak payah. Kan? Tak payah. Okay. Plate tu memang ada dalam tu je. Korek-korek nasi. Betul? Okey. Dah 2 minit. Okey, dah sudah. Turut angka your device. So masa tengah update ni, tak boleh tiba-tiba on off ke. Walaupun kita nampak screen dia gelap kan, tak boleh tiba-tiba dah tertutup ni, so kita off. Sebab nanti dia akan jadi update tu separuh jalan. So kita jangan kacau dia.
Biar je sampai dia keluar balik skrin yang tadi ada tiga circle tadi tu. Hati aku ingat ni tak benda apa ni ya, ketua-tombol pula ni. Said pun suka nak pusing masa tengah off kan. Ya, yang benda yang kat tu dah boring dah lalu. Benda tu dah baru ni. Tu ada colour pula. Skrin ada colour. Okay, sementara sementara unit atau set Thermomix tengah updating, kita buka untuk hadiah second bowl. Hadiah promosi untuk bulan Ogos. Hari ni lah. Hari ni lah. Untuk untung siapa yang beli ni, dapat satu lagi extra bowl. Ini saya dah calling ke? Hadiah percuma second bowl tapi kena bayar. Harga sebenar berapa? RM1,300. Tapi siapa yang beli Thermomix kali ni, hari ni last, dia dapat harga RM398 sahaja. Untuk second bowl. Untung sangat. Jadi senanglah nak masak. Ada dua bowl. Untuk dia samalah. Okay, dah habis update dah kan? Dah siap update, okay. Sekarang ni, ni ialah main screen. Okay. Main screen ni okay, tutup untuk operate dia. Okay, first circle ni ialah masa tau. Contoh kalau Kak Ina nak setting, nak masak apa-apa kan. So, minute dengan second, cuba Kak Ina pusing tombol tu. Ni kita panggil knock. So, every time nak set 2 second, 3 second, 6 second ke. So, bila dengan ganas boleh? Boleh. Okay. Laju. Takut lah juga pun mula kan. Tekan knock untuk set masa. Okay, seminit. Pusing knock. Okay. Oh, tu seminit? Empat minit, 40 saat. Okay, 5 minit. So, kata nak, kalau kata nak buat 5 minit sejam ke, boleh lah pusing sampai 60 minit kan. Oh, maksud tak? Pusing sampai kawasan. Boleh. Sebab minit. Dia kan boleh buat up to 8 hours. Kalau slow cook ke apa boleh buat. So ini 60 minit sejam lah. Okay. Dia ada dua cara, sama ada Kak Ina tap kat sini. So Kak Ina pick the second. Ataupun kalau kata tengah masak tangan kotor, Kak Ina tak nak tap kat sini kan. So Kak Ina tekan kat knob ni. Untuk gerakkan. Okay. So Kak Ina gerak di dekat degree tu. So boleh pusing 40 degrees. Biasa kita masak 100 lah. Kalau tumis, mesti 120. Wow. 120 darjah Celsius. Tapi 120 darjah Celsius tu consider as low temperature tau. Kalau atas stove, lagi kita tak tahu berapa degree. So, 120 ni kalau kita tumis bawang ke apa ke, memang kita always sauteing is always at 120. So, atas lagi. Cuba buat sampai ujung. Varoma tu paling panas. Varoma tu vapor aroma. So dia akan keluarkan, dia masak ada steam sekali. Oh, nama aroma. Vapor aroma. So bila kita kukus atas tu, kita kena gunakan varoma lah. Sedap nama varoma. Varoma. Okey. Kalau kata nak boil 100. Kan biasalah kan. Lepas tu memang pusing tak ada apa darah. Pusing je. Okey, so next. Ni boleh tekan dia boleh. Okey, bila Kak Ina nak set speed ni, bila Kak Ina set je dia akan pusing. Cuba Kak Ina buat sampai dia speed 1. Nampak tak? Ni 0.5 kan? Ni 1.
So bila Kak Ina dah set masa, set suhu, bila Kak Ina pusing untuk speed ni je, dia akan dia akan gerak. Indikator untuk gerak tu bila kita dah set speed. Ni dia ada suhu ni, dia tengah panas ke? Tengah panas, so tekan untuk stop kan. Oh, tekan sekali untuk stop. Tekan sekali tu untuk stop. Merah panas lah tu. Dia dah start. Nampak tak? Suhu dia yang sekarang ni 80-90. Kata rejasi tu. Panas tu. Okay. So macam tu lah cara dia. Sekarang ni cuba Kak Ina pusing ke swipe macam swipe screen. Ke sini. Oh, okay. Swipe screen ni dia akan keluar yang tu lah Kukidu punya macam sama swipe dalam yang handphone tadi. Handphone yang Kukidu tu. Okay. So cuba ke Kak Ina pusing. Ni main screen dia. Okay, cuba buat lagi ke kanan. Lagi? Sini, okay. Sini, lepas tu lagi sekali. Okay. Ini saya kata function tu. Function dia, kita ada apa weighing scale, kita buat dough tu macam bread maker lah. Nak uli dough. Terbur ni macam kita nak pulverize sugar, yang gula batu tu kan. Perikli ni lepas masak, Kak Ina nak letak air. Letak air sikit banyak mana? Letak air sampai atas bread sikit. Oh, biar dia tutup blade lah. Tutup blade je. Alright. So, boleh letak satu titik dishwasher liquid. So, dia akan pre-clean approximately 5 minit macam tu lah. Okay. So, kettle. Katalah nak masukkan air, nak boil water. So, tak perlu nak guna kettle lain dah. Ni blend ni blending mode lah. Apa macam tak lekat tu? Something wrong with my finger. Okay. Adalah. Slow cook. Tu slow cook. Okay. Ni slow cook ni macam nak buat sup tulang ke apa ke. So dia ada bagi tahulah. Nak masukkan 800 gram je. 800 gram ni maksimum 800. So boleh masak up to 8 hours. Okay. So tak perlu risau sebab dia takkan kering air dalam tu. Saya pernah buat sup tulang 4 jam, 3 jam. Sous vide ni biasa kalau high end restaurant dia memang serve lah sous vide ni kan. Dia masak macam salmon ke ataupun ayam ke dalam apa vacuum punya vacuum punya tu bag tu. Tapi itu kita takkan buat lah tu kan. Boleh je nak boleh buat. Okay. Fermentation ni buat cheese, buat yogurt. So boleh buat yogurt sendiri. Ada banyak resipi dalam Kukidu tu. Resipi yogurt tu pun sedap dah. Resipi cheese macam-macam. Boleh buat cheese sendiri kan. Betul. So rice cooker ni yang baru masuk tadi. Yang Kak Ina update tadi kan. So rice cooker ni yang masak nasi. Nanti kita masak nasi lemak guna rice cooker. 10 speed saya nak to start. Untuk nasi pun dia ada certain ke ataupun dia memang ni dia tak guide lah kan. Maksudnya kita masuk rasa ke macam mana? Kita dah masuk set-set, kita nak masuk berapa beras tu kita pergi scale dululah. Masukkan 400 gram, lepas tu berapa air. Dah settle semua, lepas tu baru kita onkan rice cooker mode tadi. Rice cooker mode tu pusing, kita nak buat beberapa minit. So dia terus start lah kat situ. Berapa weight buat tadi? 350 gram? 400 gram. Yang weight masak lah. Kalau nasi lemak. Kalau nasi lemak, kalau nasi biasa? Nasi biasa, kalau contoh nasi serai ke apa, nasi minyak pun boleh. 400 gram. Maksimum. Ni thickening mode. Thickening mode ni yang mode baru lah. Yang masuk tadi update 2. Okay. Saya cakap thickening dengan ni dengan rice cooker. So kasi kosong lagi banyak ni. Kosong. So in the future kalau kata ada apa function baru, dia akan bangun pagi je ada apa new update. Do you want to install now? So tekan yes. Dia akan masuk kat sini. So kalau handphone kan kena tukar model baru kan untuk update kan. Ni tak, dia memang kita dah beli sekali, kita beli tu kita dapat sekali update. Oh, menarik ya. Best. Tu dah dia masih kosong. Alright. So sekarang boleh proceed untuk basuh. Ni air dah ada. Cuka. Kak Ina pergi. Kak Ina go to scale dulu. Okay, sekarang proses untuk basuh sebelum penggunaan kari yang pertama. Pre-wash. Ni pun eh. So masukkan air 1000 kan? Seribu gram. Okay, masukkan air 1000 gram. Oh, lebih dah tu. Tengok kat bawah tu. Baru 100. Baru 100 lah, Pak. Oh, sehat. Lah. 1000. Banyak lagi.
Ha. Terlebih. Tak apa. Okey je. Lebih tak apa. Kuat buang sikit minum. Okey, cuka pula. Ah, cuka berapa? Berapa tadi? Untuk basuh, kali pertama guna, menggunakan cuka buatan. Duduk kat mana tadi? Unboxing kan? Tu. Okey. Apa tu cuka 50 gram? Cuka 50 gram. So, teh balik. Teh tu dia akan zero rice. Bagi sekali. Jadi okay. Kosong balik. Tunggu dia kosong baru boleh masuk. Ni pun tak buka lagi. Okay. Splash pula kat benda ni. Okey je. Okay. Cuka berapa? 50 gram. Ni kira pada negatif 1 ni. Tekan tab balik. Itu halal. Apa halal? Okey, halal je. Halal je? Okey, masukkan cuka sebanyak 50 gram. Dia mesti ada satu. 50 gram. Mana measuring cup dia? Dah tadi kan dia dah tolak kos satu tadi. Itu satu. Okey, itu kan pangkah. Ni. Okey. Tekan pangkah. Bukan? Tekan home. Okay. Tekan home. Sekarang tutup dulu. Close the apa benda terpanggil tu? Delete. Close. Close the lid. Okay. Cara nak tutup lid kan? Macam ni. Okay. Cara nak buka kan, katalah Kak Ina dah masak. Lepas tu dia kotor kan. Kak Ina kena letak macam ni tau. Supaya dia tak touch ni lah surface kan. Jangan letak macam ni. So letak kita diajar letak macam ni. Okay. Bila nak tutup, Kak Ina buat macam ni. Macam ni. Pukul 5 ke pukul 6. Pukul 5 ke pukul 6. So baru dia akan macam fix. Pukul 5 ke pukul 6. So tak perlulah kata dah tutup tu kan. Lepas tu nak tukar-tukar kanan. So kita tak nak kasar. Kita buat macam ni. Macam ni pun boleh. Cuba pusing-pusing je lah. So dia dah fix kan. Okay, sekarang Kak Ina set timing pula. Kita buat je 60 minit tu. Nanti bila dah 15 tu kita stop. Okay, untuk first time guna. Untuk basuh ialah 60 minit. Maksudnya sejam lah. 60 minit. Lebih. Okey, suhu berapa? Suhu. Suhu apa? 120. Suhu apa tu? Berapa? 40. Ini je. Tengok balik. 50. Suhu 50. Set speed. Masa? Speed. Okay, pusing lagi sampai nombor 4. So dia terus gerak. Okay, kenapa kita nak pre-wash? Sebabnya bowl ni kan dah hilang kan? So kita nak buang dulu, kita tak cukup, kita nak buang dulu apa-apa. Yang first time kan? So lepas ni baru kita boleh masak. Okay. So tak apa kita buat. Nanti bila dah 45 tu kita stop. So tunggulah selama 60 minit untuk membersihkan bowl. Okay.